hari raya puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Rabu 10 hari bulan April 2024. Hah? Raya? Aku dah lambat ni. Takkan aku nak kena tinggal lagi. Bila apa tu? Kampung atas sedia, kampung bawah sedia, kami di bandar nak pulang desa. Kampung hilir sedia, kampung simpang sedia, sabar aku menyusu tiba. Ibu sedia, senang saudara sedia, kini ku pulang untuk berhati raya. Indahnya langit di malam raya, berwarna warni meriah suasana. Di hari raya, nyalakan semua tanda semangat. Kampung atas apa khabar? Kampung bawah apa khabar? Kami masih di jalan raya. Kampung hilir apa khabar? Kampung simpang apa khabar? Sabah ku menyusul tiba. Ibu ayah sedia, senang saudara sedia, kini ku pulang untuk berhari raya. Indahnya langit di malam raya, dan barisan fellow-fellow College Tun Dr. Ismail ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kami barisan pentadbiran College Tun Dr. Ismail Universiti Putra Malaysia ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Kami Majlis Perwakilan Kolej, Kolej Dr. Ismail ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Dr. Muhammad Hafiz bin Muhammad Zahid, Pengetua Kolej Dr. Ismail Universiti Putra Malaysia ingin mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin kepada semua warga Kolej Tun Dr. Ismail. InsyaAllah saya doakan semua dapat kembali ke kampung masing-masing dengan baik. Dan insyaAllah selepas raya kita jumpa nanti di KTDI. Raya.